Hai murid-murid semua, selamat sejahtera sekali lagi bersama dengan Cikgu di dalam mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 1. Dalam tema 7 Lindungi Alam, unit ke-19 Sayangi Alam, tajuk baru yang akan kita pelajari pada kali ini ialah Kebun Mini. Dan di dalam tajuk ini kita juga akan mempelajari kemahiran tata bahasa iaitu kata ganda. Objektif pembelajaran kita pada kali ini, pada akhir pembelajaran ini nanti, yang pertama murid boleh membaca dan mengenal pasti kata ganda dengan betul. Dan yang kedua, murid boleh menggunakan kata ganda mengikut konteks dengan betul. Bagi kriteria kejayaan pula, murid dapat membina dan menulis sekurang-kurangnya 3 ayat menggunakan kata ganda dengan betul. Adakah murid-murid masih mengingati apakah itu kata ganda? Kita pernah belajar sebelum ini, mari kita ulang kaji semula. Baiklah, kata ganda merupakan perkataan yang digandakan, yang ditulis secara berulang. Dan membawa maksud kepada beberapa perkara. Yang pertama, kata ganda membawa maksud jamak ataupun banyak. Yang kedua, kata ganda juga boleh membawa maksud tunggal atau satu. Yang ketiga, kata ganda juga boleh membawa makna banyak yang bersifat. Dan yang keempat, kata ganda juga boleh membawa maksud untuk menguatkan keterangan. Jadi mari kita lihat contoh bagi setiap maksud untuk kata ganda ini. Baiklah, yang pertama kita lihat contoh untuk jamak. Untuk buku bermaksud satu. Tetapi apabila buku itu menjadi banyak, kita akan sebutkannya sebagai buku-buku. Inilah yang dimaksudkan dengan kata ganda, di mana perkataan buku ini ditambahkan dengan satu lagi, digandakan lagi satu menjadikan perkataan ini buku-buku. Dan untuk menulis kata ganda, cikgu ingatkan sekali lagi, perlulah kita letakkan di tengah-tengah ini tanda sempang. Ini adalah tanda sempang. Kita mesti letak tanda sempang ini pada kata ganda. Jadi mari kita lihat contoh ayat yang boleh kita bina daripada kata ganda ini. Itu buku-buku itu disusun dengan kemas di atas meja. Jadi buku-buku ini bermaksud buku-buku yang banyak. Boleh? Oke, sekarang kita lihat pula maksud yang kedua. Maksud kedua bagi kata ganda ini yang membawa maksud tunggal atau satu. Jadi kita tahu ini adalah layang-layang. Walaupun ini kata ganda, tetapi ia membawa maksud kepada satu benda. Begitu juga seperti laba-laba, anai-anai. Oke, walaupun dia kata ganda, dalam sifat kata ganda, tetapi ia membawa maksud tunggal. Dan mari kita lihat contoh ayat. Ayah membeli layang-layang untuk Aiman. Itu contoh ayat kata ganda bagi layang-layang. Oke, seterusnya kita lihat contoh kata ganda bagi banyak yang bersifat. Oke, contoh segar-segar. Mari kita lihat ayatnya. Semua ikan di pasar ini segar-segar. Jadi maksudnya membawa banyak yang bersifat. Maksudnya semua ikan bersifat segar. Maksudnya baru ditangkap dari laut. Jadi masih sedap untuk dimakan. Itu maksudnya masih segar-segar. Itu untuk contoh yang ketiga. Oke, sekarang kita lihat pula contoh kata ganda bagi maksud yang keempat, yaitu menguatkan keterangan. Kita ambil perkataan pagi-pagi. Kita lihat contoh ayat. Pagi-pagi kakak sudah bangun. Kenapa dia gunakan pagi-pagi? Untuk menguatkan keterangan bahwa kakak bangun seawal-awalnya pada pagi hari. Jadi katakan pagi-pagi kakak sudah bangun. Jadi maksud memang pagi lah, awal pagi kakak bangun. Nah, itu untuk menguatkan keterangan. Ini juga berharap murid-murid dapat belajar mengenai 4 makna kata ganda ini, penggunaannya ya.
Untuk lihat lebih lanjut, mari kita buka buku teks kita muka surat 122 untuk kita tahu lebih lanjut mengenai kata ganda. Dan cikgu berharap murid-murid dapat mengenal pasti kata ganda yang ada pada teks yang akan kita baca. Baiklah, tajuk kita adalah kebun mini. Kebun mini. Jadi kalau kita lihat gambar di bawah, menunjukkan ada 3 orang yang berada di kebun mini. Mini maksudnya kecil. Nah, jadi kita dapat lihat kebun mereka ini kecil dan mereka tanam di tepi rumah ataupun di belakang rumah. Sebab mini tidak banyaklah yang ditanamnya, cuma mungkin ada 1-2 batas. Kalau besar kebun itu, dia akan menanam banyak sayur-sayuran ataupun tanaman-tanaman. Dan kita lihat di sini apa yang mereka tanam. Pertama mereka tanam cili, betul. Dan yang kedua ini yang berwarna ungu ini adalah terung. Dan ada yang menyapu daun-daun ini ya. Jadi mari kita baca teks mengenai kebun mini. Siap semua? Kita baca bersama-sama. Pagi-pagi lagi, Indira sudah bangun. Dia dan keluarga membersihkan kebun mini. Indira mengutip siput-siput yang terdapat di kebun. Dia juga menyapu daun-daun kering. Ayah pula memacakkan kayu-kayu pada pokok terung. Pokok-pokok terung tidak akan tumbang. Ibu memetik cili-cili yang sudah masak. Kawasan rumah kelihatan hijau. Udara juga segar. Sekali lagi kita baca. Pagi-pagi lagi, Indira sudah bangun. Dia dan keluarga membersihkan kebun mini. Indira mengutip siput-siput yang terdapat di kebun. Dia juga menyapu daun-daun kering. Ayah pula memacakkan kayu-kayu pada pokok terung. Pokok-pokok terung tidak akan tumbang. Ibu memetik cili-cili yang sudah masak. Kawasan rumah kelihatan hijau. Udara juga segar. Baiklah murid-murid, kita sudah baca petikan ini. Jadi cikgu ada beberapa soalan. Yang pertama, siapakah yang bangun pagi-pagi lagi? Yaitu Indira. Pagi-pagi lagi Indira sudah bangun. Soalan yang kedua, apakah yang dilakukan oleh Indira dan keluarganya? Nah, jawabannya adalah mereka membersihkan kebun mini. Jadi gambar tadi yang kita lihat itu mereka sedang membersihkan kebun mini. Soalan yang ketiga. Apakah yang dilakukan oleh Indra? Nah, ada 2 perbuatan ataupun ada 2 perkara yang dilakukan oleh Indra. Yang pertama yaitu mengutip siput-siput dan yang kedua dia juga menyapu daun-daun kering. Soalan yang keempat, apakah yang dilakukan oleh ayah? Nah, ayah pula yang memacakkan kayu-kayu pada pokok terung. Nah, kita boleh lihat tadi ya, ayah memacakkan kayu-kayu pada pokok terung. Ini Indra yang membersihkan, menyapu daun-daun. Dan yang seterusnya, mari kita baca soalan yang seterusnya. Nih, apakah yang dilakukan oleh ibu? Nah, ibu memetik cili-cili yang sudah masak. Dan sebelum ini kita belajar Indra ada, Indira
ada kolam ikan. Nah, selain daripada kolam ikan, mereka juga ada kebun mini. Sangat rajin kan Indra dan keluarganya. Nah, inilah cerita tentang kebun mini. Jadi di dalam pembacaan kita tadi, adakah murid-murid dapat mengenal pasti kata ganda? Sangat mudah bukan? Kita cuma perlu melihat perkataan yang ada tanda sempang. Mari kita lihat yang pertama, yaitu pagi-pagi. Betul, pagi-pagi. Dan yang kedua, apa dia murid-murid? Yaitu siput-siput. Dan yang ketiga adalah daun-daun. Dan yang keempat adalah kayu-kayu. Dan kelima, pokok-pokok. Dan yang keenam, cili-cili. Oke, ini semua merupakan kata ganda. Dan mari kita lihat satu persatu. Pagi-pagi, siput-siput, daun-daun, kayu-kayu, cili-cili, pokok-pokok. Ini semua adalah kata ganda yang terdapat di dalam teks yang kita baca tadi. Jadi mari kita coba bina ayat menggunakan kata ganda ini. Oke, cikgu akan beri beberapa contoh dan kalau murid-murid dapat buat dengan contoh sendiri lebih baik. Oke, kita lihat yang pertama dahulu. Pagi-pagi kita sudah belajar ini adalah membawa maksud untuk menegaskan, menegaskan keterangan. Jadi contoh ayat yang boleh kita buat adalah pagi-pagi lagi ibu sudah masak. Nah, itu contoh yang boleh kita bina. Kita lihat yang kedua, yaitu siput-siput. Oke, maksudnya banyak siput ya. Jadi contoh ayat yang boleh kita buat adalah Alia mengutip siput-siput di tepi sungai. Ataupun murid-murid mau bina ayat yang lain pun boleh. Contoh ayat bagi kata ganda yang ketiga, daun-daun, kita boleh buat seperti ini. Daun-daun itu sudah kering. Contoh ayat untuk daun-daun. Yang keempat pula, kayu-kayu. Mari kita lihat apakah contoh ayat yang boleh kita bina menggunakan kata ganda ini. Ayah memindahkan kayu-kayu itu ke dalam stor. Jadi banyak kayu-kayu yang diangkat. Kita lihat yang seterusnya, yaitu pokok-pokok. Contoh ayat yang boleh kita bina, pokok-pokok itu ditanam di belakang rumah. Ya, ataupun pokok-pokok itu sangat tinggi. Kita boleh tulis ayat seperti itu. Dan yang terakhir adalah cili-cili. Membawa maksud kepada banyak cili. Jadi contoh ayat yang boleh kita bina, cili-cili itu dijual kepada pemborong. Ataupun cili-cili itu sangat pedas. Antara contoh ayat yang boleh kita bina. Sangat mudah bukan? Jadi mari sekarang sila buka buku aktiviti Anda muka surat 47 hingga 48. Mari kita sama-sama membuat aktiviti mengenai kata ganda. Baiklah, kita lihat dahulu aktiviti 5E yang terdapat dalam muka surat 47. Arahannya adalah bina ayat berdasarkan gambar. Bina ayat berdasarkan gambar. Ini sudah diberikan gambar dan juga diberikan kata ganda. Jadi mudah untuk murid-murid membuat ayat seperti yang sudah cikgu tunjukkan dalam pembelajaran tadi. Jadi untuk yang pertama ini kata ganda yang diberikan adalah guru-guru. Jadi bermaksud di dalam gambar ini ada guru-guru. Apakah yang dilakukan oleh guru ini? Jadi murid-murid boleh membina contoh ayat seperti ini. Guru-guru menanam pokok bersama murid. Ini kan murid kan?
Jadi ini adalah guru-guru. Dia membantu murid-murid. Ataupun murid mau membina ayat yang lain pun boleh. Okay? Guru-guru mengajar murid menanam pokok pun boleh. Ya, sangat senang bukan? Jadi mari kita lihat yang kedua pula. Kata ganda yang diberikan adalah murid-murid. Jadi kita dapat tahu di dalam gambar ini merupakan murid-murid. Apakah yang dilakukan oleh murid-murid ini? Nah, jadi Anda boleh bina ayat. Contoh, murid-murid itu sedang menyiram pokok. Nah, boleh bina ayat seperti itu. Atau murid-murid menyiram pokok menggunakan penyiram. Ayat yang boleh Anda bina. Jadi sila tulis di sini cikgu tidak akan bagi jawaban. Jadi murid-murid sila tulis sendiri berdasarkan kata ganda dan juga gambar. Dan yang ketiga, kata ganda yang diberikan ini adalah daun-daun. Daun-daun. Apakah yang dilakukan oleh murid ini? Jadi dia sedang memotong daun-daun yang apa? Biasanya daun yang bagaimana yang akan kita potong? Itu daun yang sudah mati. Jadi murid-murid bolehlah membina ayat berdasarkan gambar dan juga kata ganda ini. Yang keempat, kata ganda yang diberikan adalah ranting-ranting. Apakah yang dilakukan pelajar ini dengan ranting-ranting tersebut? Dia sedang mengutip, menyusun ranting-ranting. Itu antara ayat yang boleh Anda bina. Dan yang kelima, pokok-pokok. Jadi apakah yang dilakukan oleh murid ini? Kalau kita lihat di bawah pasu ini ada baja. Nampaknya dia sedang memberikan baja pada pokok-pokok ini untuk supaya dia bertumbuh sehat. Oke, supaya pokok-pokok ini sehat diberi makan. Itu adalah kata ganda yang diberikan dan Anda perlu bina berdasarkan gambar. Untuk aktiviti seterusnya, aktiviti 5B, mari kita baca arahannya. Lengkapkan cerita dengan kata ganda. Jadi kita akan lengkapkan cerita yang bertajuk Tukang Kebun yang Rajin di bawah menggunakan kata ganda yang diberikan. Jadi kita baca dahulu kata ganda yang diberikan ini. Yang pertama bunga-bunga. Yang kedua jiran-jiran. Yang ketiga anak-anak. Yang keempat pasu-pasu. Yang kelima pagi-pagi. Dan yang keenam pokok-pokok. Jadi kita akan gunakan kata ganda ini untuk melengkapkan teks di bawah ini, cerita di bawah ini. Jadi mari kita sama-sama lengkapkan cerita di bawah. Siap sedia semua? Pak Cik Rosli tukang kebun. Dia bekerja di rumah Encik Haris. ... Oke, tempat kosong. Lagi, Pakcik Rosli sudah datang ke rumah Encik Haris. Dia tukang kebun yang rajin. Jadi, apakah kata ganda yang sesuai untuk kita letakkan di sini? Adakah bunga-bunga lagi? Jiran-jiran lagi? Anak-anak lagi? Pasu-pasu lagi? Pagi-pagi lagi? Atau pokok-pokok lagi? Jadi kata ganda yang sesuai adalah seperti yang kita baca tadi, pagi-pagi lagi ya. Pagi-pagi lagi Pak Cik Rosli sudah datang ke rumah Encik Haris. Sebab dikatakan di sini dia tukang kebun yang rajin. Jadi dia datang awal untuk bekerja. Jadi kalau Anda sudah gunakan perkataan ini, kata ganda ini, potong supaya Anda tidak menggunakannya lagi. Jadi mari kita baca yang seterusnya. Pakcik Rosli akan membersihkan dan mencantikkan taman di rumah Encik Haris. Dia menyiram ... bunga dan menanam ... pokok serta menyusun ... bunga dengan teratur. Wah, sangat banyak ... tempat kosong untuk ayat ini ya. Jadi kita dapat lihat Pakcik Rosli ini sangat rajin. Dan apa yang dia lakukan? Pertama, dia menyiram apa murid-murid?
Dia menyiram bunga-bunga-bunga, mungkin agak pelik. Jiran-jiran bunga, anak-anak bunga, pasu-pasu bunga, atau pokok-pokok bunga. Jadi sila letakkan perkataan yang sesuai di sini. Dan menanam, biasanya kita akan tanam apa? Bunga-bunga pokok, jiran-jiran pokok, anak-anak pokok, pasu-pasu pokok, pokok-pokok pokok. Di sini kita sudah boleh lihat. Jadi pilih kata ganda yang sesuai. Menanam, apa dia? Serta menyusun bunga. Menyusun apa? Bunga-bunga-bunga, jiran-jiran bunga, anak-anak bunga, pasu-pasu bunga, atau pokok-pokok bunga dengan teratur. Apa yang disusun? Jadi letakkan kata ganda yang sesuai. Kita sambung yang seterusnya. Dimulakan dengan tempat kosong. Di taman Pak N.C. Haris kelihatan cantik. Jadi setelah Pak Cik Rosli ini menyiram, menanam, dan juga menyusun, apakah yang kelihatan cantik di taman N.C. Haris? Ada dilihat di sini bunga-bunga, jiran-jiran, anak-anak, pasu-pasu, atau pokok-pokok. Jadi Anda pilih yang sesuai. Kita sambung yang seterusnya pada perenggan yang terakhir. Encik Haris gembira kerana kawasan rumahnya kelihatan hijau dan bersih. Udara pula semakin segar. Tempat kosong, Encik Haris lalu berkunjung ke rumah. Jadi berkunjung ke rumah maksudnya melawat ke rumah. Siapakah yang akan melawat ke rumah? Bunga-bunga, jiran-jiran, anak-anak, pasu-pasu, ataupun pokok-pokok. Bolehkah mereka berjalan? Okey, jadi pilih kata ganda yang sesuai. Senang bukan? Jadi cikgu berharap murid-murid dapat menyiapkan dua tugasan ini dan sila hantar tugasan anda kepada cikgu. Itu saja pelajaran kita dan cikgu berharap daripada pelajaran kali ini murid boleh membaca dan mengenal pasti mana satu kata majmuk dengan betul, dan yang kedua murid boleh menggunakan kata majmuk mengikut konteks dengan betul, iaitu dengan membina ayat dan juga melengkapkan cerita menggunakan kata ganda tadi. Itu saja pelajaran kita pada hari ini. Sekian, terima kasih.